Hai guys, Wing sini. Anda nak dapat 2,500 Shopee coins ini secara percuma? Jom tengok video ini. Hey guys, Wing sini. Selamat datang ke channel Wing Horn dan juga terima kasih atas sokongan anda kepada channel Si Anak Malaysia ini. Dan jangan lupa subscribe ke YouTube channel Wing ini ya. Alright, so Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN telah melancarkan saluran baharu bagi bayaran balik pinjaman PTPTN dan penabungan dalam Skim Simpanan Pendidikan Nasional SSPN secara dan talian online. Empat saluran tersebut ialah Shopee, kiplePay, BESTPay dan KelantanPAY hasil kerjasama strategik PTPTN dengan penyedia saluran terlibat. So, jumlah pemberian cashback sebanyak 2,500 coins tertaluk kepada 30 bayaran balik pinjaman dan deposit SSPN pertama setiap hari dalam tempoh promosi minimum RM100. So, cara macam mana bayar PTPTN dengan Shopee, anda boleh ke website Shopee ini dan refer ke artikel ini. Alright, so dan link untuk artikel ini saya pun telah letak kat bawah comment box video ini.